Yo guys, Adam di sini dan hari ini ada kembali lagi ke dalam Mimik setelah apa sejak setahun tak main Mimik. Aku terjumpa Adam. Wow. So ini sudah lama ah. So ini ada akan bermain bersama Wangi Sosialan. Sekejap, mana Wangi? Wangi? Manakah Wangi? Guys, Bu. Oh, alamak, kau lagi. Takut tak jump scare tadi? Takut tak takut, jump scare tadi? Takut. Jump scare tu lagi takut daripada game. Apa-apa pun, jom kita mulakan. Jom kita mulakan. Ya, yeah, let's go. Ifa. Baiklah, kita dah masuk ke dalam game sekarang ni. Mimic Nightmare Circus. Circus punya version ni. Orang rasa yang ni lebih seram dan lebih menarik perhatian orang ni berbanding Mimik yang sebelum ni orang ni main. Orang ni tak ingat chapter berapa, tapi Mimik yang sebelum ni orang ni main dia agak kurang sikit, tapi orang ni agak teruja untuk yang ni Circus punya version ni. Apapun, sama-sama kita tengok sekarang ni latar tempat dia adalah di tempat Circus. Kita tengok hantu apa. Selalunya hantu badut lah kan kalau kita cakap tentang Circus ni kan. Okay, sekarang ni gelap gelita sekarang ni. Adakah ianya okay? Baru nampak badan orang ni. Hello. Alright. Orang ni voice dengan mereka semua sekarang. Hi, hi, boleh hello. Dengar suara orang ni? Hello, hello. Hi. Yes. Saya dengar. Ini orang di depan muka saya. Saya dengar Hello. Depan muka. Kita semua ada 3 nyawa saja. Ada 3 nyawa tambahan. Relax, relax. Tak perlu fikir pasal robot lagi. Ya. Relax dulu. Jangan relax dulu. Ini apa kat hari ni? Kenapa ni? What is this? Ya Allah. Oh my god. Badut ni. Badut guys. Allah mak. Oh yo, badut ya. Oh, inilah badutnya. Ya Allah, seremnya. Tapi grafik dia cukup cantik ya. Cinematic dia okey juga ni. Ya betul, sangat cinematic. Ya Allah. Cinematic is so 10 out of 10. Cuma sekarang ni dia tak ada subtitle. Kita yo, dia. Badut tengah cakap. Badut tengah cakap. Dia gelak jahat betul. Okey. Kita tak dengar badut cakap apa. Wong ni tengah bercakap. Hati-hati. Seorang lah cakap. Si badut tu kat mana? Oh, situ. Jap. Okey. Serah. Yes, FIFA. Oh yo. Oh yo, lari. Wei, dia kejar orang lagi. Why for your life? Sini. Dekat mana? Relax. Lari ke ni, why for your life. Sabar. Bertenang semua. Sorok. Okay. Okey. Orang lagi sorok kat sini ni sekarang ni. Skak. Kejar. Tu. Itu dia. Aduh, sedang menjahit. Sorok dekat lalang ni ha. Sorok dekat lalang ni. Lalang mana? Badut tu. Lalang panjang ni ha. Allah. Ui, dia nampak ke? Dia nampak ke ni? FIFA, dia nampak ke? Dia nampak. Semoga berjaya. Astra, relax Astra. Jadi ya kena buka 7 kotak. Oh Allah. Alamak. Kena cari 7. Alamak, habis lah. Astra, kotak lagu mana? Ya. Diam semua. Okey. Relax. Chill. Dia macam yang tengah tu punya. Oh, kotak badut tu lah yang dia keluar tadi tu eh. Ya. Okey. Alright, kita kena cari 7 lah sekarang ni. Dapat jumpa satu. Dah jumpa satu, okey. Orang ini juga akan teruskan misi. Mencari kotak-kotak tu, kita terpaksa berpecah terlebih dahulu. Berpecah. Nampak gaya ni sekarang ni. Okey. Ya Allah, tolong. Oi. Orang ni dah dengar suara maksudnya Adam dah terkena. Okey, sekarang ni orang ni cuba cari aku belakang hutan ni. Habis dah. Dia kejar lagi. Astagfirullah. Ilallah. Dah terkena. Dah siapa bawa dia ni? Orang kita. Oi, lawi weh. Mana weh? Mana weh? Betul. Ini betul. Aizat memang puja. Okey. Mana weh? Update. Mana weh? Berapa kotak dah jumpa? Tak tahu, tak pasti lagi.
Alright, sebab dia tak ada keluar objektif berapa ada kotak yang jumpa betul ni sekarang ni. Rasa satu kita tinggal. Satu lagi, satu lagi. Allah, dekat depan je. Hati-hati. Ya Allah. Hati-hati. Ya Allah, ya Rabbi. Depan mata. Weh, dia kejar orang ni lagi sekali. Kenapa orang kita dimaksa? Allah, Allah. Hongi, be careful Hongi. Hati-hati. Okey. Weh, orang ni apa ni? Satu je nyawa lagi. Kenapa gelap? Allah Rabbi. Oh yo. Apa kat ini? Okay. Magic kan. Yo magic, let's go. Oh, ini kawan badut dia. Dia buat persembahan lah ni. Show time. Alright. Okay. So kita akan tengok show time lah oleh badut-badut ni sebenarnya eh. Jom sediakan popcorn, sediakan popcorn. On the count of three. Okay. Kita sedia, kita kira countdown bersama-sama. Ah, apakah ini? Two, three. Eh, apa benda ni? Oh, what? Weh, kena lari-lari ke ni? Kena buat tak. Okay, orangnya ikut je lah FIFA sekarang ni. Hongi, I follow you Hongi. Tak nak pecah. Oh, Astra. Gapo dia kena buat ni Astra? Cerita. Sekarang masa tu, kita kena buat puzzle. Puzzle. Oh, susah ni. Puzzle aku mana tu? Oh ya Allah. Ya Bob, lari. Why for your life? Lari. Berundu. Ya. Ui. Dia nak buat puzzle gitu. Oh ya, pecah sekarang ni, pecah. Kat sini. Ada kad ang. Kad. Okey. Kita kena cari 6 kad. 6 kad. Kad. Macam tadi kita kena cari kotak, ini kena cari kad pula. Macam ni, kat sini tulis 2 ang. 2 ni. Maksudnya nombor 2 ni kodnya 4. Ni. Oh. Okay, nampaknya kita kena masuk dalam tu. So sekarang ni kita kena cari. Ya, yeah, nampak gayanya memang kita kena masuk. Seperti Astra cakap tadi, kita kena cari 6 kad. Dan dalam kad tu ada nombor. Contoh macam ni lah. 4 ni. Maksudnya kod 4 lah. Dia di barisan nombor 2. Kan? Betul kan Astra kan? Ya. Ya Allah, dia dekat di sana. Dia laju tau nampak gayanya. Orang lagi duk dengar juga tu. Oh ya Allah. Ada kena. Tak apa. Okey. Sikit lagi. Close call. Okey. Tadi nak masuk. FIFA. Tadi masuk. Nasib baik semua bawah meja. Okey, sekarang ni orang ni berada di bawah meja bersama FIFA dan juga Adam. Yes. Oh my god. Allahuakbar. Okey. Astra, betapa pentingnya sekarang ni untuk kita berkomunikasi sebabnya game ni memang okey. FIFA. Bawa seru lagi. Seru. Oi. Ya Allah. Ya Allah FIFA. Oh my god. FIFA. Sikit lagi tu. Relax dulu. Terkena. Alright, Astra adalah super wira kita. 3 lagi eh. FIFA carry. FIFA carry the team. FIFA carry. Alright. Okay. Adam, jangan keluar lagi. Ada stack. Ya Allah, tak boleh lagi. Masuk. IC masuk. Wah. Wow. Oh. Weh, dia pusing. Dia pusing. Oh my god. Eh, boleh. Tak aci lah. Kenapa? Itulah tu, dia duduk main kawasan situ je. Dia camping. Hai. Itu yang mencabar tu sebenarnya sekarang ni eh. Sekejap, orang ni rasa seorang macam kita kena umpan dia. Ui. Dia pusing. Hati-hati. Jangan terkena. Jangan rapat dengan meja luar. Ui. Uish, kena. Okey. Ui, ramai betul kat sini bawah meja. Uish. Macam gempa bumi eh. Oh, Astra. Okey. Should we go? Go. Masuk mana-mana pintu eh. Oi, lari. Kejar. Oh Allah. Okey. Kejar. I follow you. Dalam satu tangga. Okey. Alamak. Okey. Okey, orang ni tak tahu dekat mana tapi ada. Okey. Eh, apa ni kad masuk banyak-banyak ni? Dia datang. Okey. Patu puzzle ya. Orangnya ada satu. Oi, alamak. Sudah untuk orangnya mati orangnya. Orangnya. Allahu Rabbi. Oh my god. Allahu Rabbi. Weh. Banyak kad 6. Oh, orangnya ada dekat ada banyak-banyak kad ni. Ada satu meja terkapung ni. Eh, bukan meja terkapung. Orangnya. Kad 6. Adam, jumpa pun. Okey, Adam.
Adam, okay. Sekarang ni okay. Kad ni macam buat masuk je. Oh, ini bukan. Ini kod dia. Ini adalah tempat oh. Kita kena cari ke semua kod. Dan okay, ini dah masuk dan kita kena submit dekat sini. Yeah. Oh, nampaknya kita kena cari 6. Alright. Kita cari 6. Right, ha, ni lah dia. Kita kena cari 3. Cari lagi 3 tadi. Astra cakap. Okay, jom. Ya Allah. Adam. Ya Allah, ya Robi Adam. Oh, Robi orang tak kita berani ni nak bergerak sekarang ni. Ah, dah masuk Adam. Meja, dah masuk meja. Okay, Adam. Okay. Mana ni? Eh, susah. Susahlah Nightmare Circus ni. Kelakar cara dibunuh. Okay. FIFA dapat tengok cara dibunuh. Orang ni tak berani lah tengok cara dibunuh. Tak apa, tak apa. Me and Hora okay. Distract. Saya rasa tinggal 2 lagi. 2 lagi, Kak. Oh, 3J. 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 Okay, 3J. Okay. 3J. FIFA yeah. Dah nampak kan kat situ? Benda dia tulis 3 kat J kan? Satu. Betul satu tak ada? Sekejap. Ah, ni dia. Satu lagi. Kan betul kan? 3J kan? Betul. Ni dia. 3J, okey. Alright. 3J. Ada lagi berapa? Lagi satu kad kena cari sekarang. Nombor yang pertama. Lagi satu. Nombor pertama tu. Nombor satu. Nombor yang... Nombor 2, 4 kan? Ya, yeah, 2, 4. Nombor 4. Nombor 4. King. King. Okay. King eh? King. Mana King? Ni Queen. A. King. King K eh? King K. Yeah. Alright. Ni J. J. Oh, King. Okay. Nombor lima? 5 A. Nombor lima? A. 5 A. Adam, tukar. A. 5 A. Alright. Ah, dah. Okay, nombor 6? Nombor 6. Nombor 6 Q. Nombor 6 Adam. 6. Nombor 6. Sekejap. Okay, nombor 6. 6. 6 hurt eh? 6 love eh? Ya. Ah, ni betul kan? Ah, ni 6 kan? Ah, 6. Okay. Yeah. Satu lagi lah. 6 speed eh. Okay, orangnya sebenarnya tak tahu nama-nama kad ni. Nombor 2. Ah, dah pun tak. Okay, orangnya submit eh. Adakah betul? Right, tak keluar apa-apa pun. Maksudnya salah tu. Maksudnya salah lah. Okay, kita tukar nombor 1 ni lah. Sebab nombor 1 ni kita tak tahu. Okay, try nombor 6. Adam, orangnya submit lagi sekali eh. Okay, try. Salah juga ada. Okay. Tukar. Queen. Okay, Queen eh. Kita try eh. Bismillahirrahmanirrahim. Orangnya submit lagi sekali. Tak terbuka juga okay. Adam. Adam, tukar lagi sekali. A pula eh. Okay. Ini better way. Tak keluar juga Adam. Tukar kita, lagi kita Adam kat nombor 1 tu. We find another way. Try. Okay, 9. Tak terbuka juga ada. Alright. Buka lagi. Nombor 2. Bismillahirrahmanirrahim. Oh Allah. Ya Allah. Dia berjaya. Ya. Alright. Oh yo. Wait. Oh my god. Oh my god. Ya Allah. Besarnya. Besar. Oh my god. Apa kita kena buat ni FIFA dengan Asa? Kepala pusing. Mengelak. Ya Allah. Okay, yang ni kita kena mengelak daripada terkena. Ya Allah. Oh, kena ambil pisau. Alamak. Oh, kena ambil pisau kat situ, kat tengah tu. Alah. Tak okay, cepat lah ambil. Okay. Ambil pisau. Ya Allah. Okay, ambil pisau. Alright. Tak nak mati lah. Nasib baik. Dah lah mati. Nasib baik. Ada mati dah. Dah mati. Okay. Jauh sikit. Attack eh. Jauh sikit. Macam mana attack? Tu lagi. Okay. Nasib baik. Macam mana nak attack dia ni? Ada pisau dah ni. Tunggu ya. Adam keluar. Oh my god. Keluar. Katok. Besar. Katok. Pukul dia. Tak ada pisau. Macam final boss. Keluar. Alright. Ya, mati. Mati. Okey. Hati. Kita kena elak mata dia tu sebenarnya. Baru je spawn lah. Baru je spawn. Aduh. Terkena. Ui, susah ni eh. Dia kena alert eh. Okey. Cover her, please. Peka dengan keadaan sekeliling, okey.
Dia dah pusing kepala tu maksudnya. Cover please. Okay, ayuh. Kenapa dia pandang macam tu? Ah, oh, alamak, alamak, sudah. Ah, sudah. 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 Allah, terkena orang ni. Duduk kat tengah. Duduk kat tengah. Okay, duduk tengah. Ah, duduk. Baik, Astra, duduk kat tengah supaya senang lari. Okay. Allah. Terkena lagi. Ya. Lepas ni kita boleh tu. Lepas ni kita boleh attack ya? Ya. Lepas ni, jap, kena pandang lantai, peka dengan lantai. Okey, go. Tak sempat. Allah, tak sempat. Kena revive. Allah. Okey, kita kena revive dulu. Alright. Okey. Ongi, this is my final. Final one. This is my final. Final one ni Adam. Okay, orang yang kena peka sekarang ni. Ya Allah, susah betul nak kalahkan Ringmaster ni. Ongi, sebelum Ongi, before I die, jangan lupa subscribe Ongi. Oh my god. Okay, I die. Okay, Adam dah mati dah.